bagaimana Nagahswaran dan tiga anaknya memeluk Islam? Untuk slot ini, saya biarkan sahabatnya, Abdullah, bukan nama sebenar. Nama sebenar dan identitinya dirahsiakan demi keselamatannya buat waktu ini. Tapi insya-Allah, beliau akan tampil ke mahkamah sebagai saksi. Dan beliau insya-Allah akan menceritakan bagaimana Nagahswaran dan tiga anaknya itu memeluk Islam. Pertama, saya kenal Mama Nagahswaran pada lebih kurang pada tahun 2013 macam tu. Dia sebagai customer pelanggan datang bengkel saya untuk nak bawa kereta. So, semenjak tu dia dengan saya bila berak-berak jadi kawan macam biasa. So, dia akan datang kedai saya macam sembang-sembang dengan kereta. Sebenarnya saya jumpa Mama Nagahswaran. Saya tak pernah tengok dia serokok ataupun minum arak ke atau bau arak ke, saya tak pernah tengok. Walaupun nampak gaya dia rambut panjang dengan tattoo semua, tapi tak adalah benda-benda yang dia bawa yang cara-cara yang ganas ke ataupun cakap kotor-kotor ke atau mencaru macam tu lah. Sebenarnya saya tengok dia okey, dia nampak steady. Saya satu ketika ni saya pindah kedai ke tempat lain. Jadi saya masa tu lama saya jumpa dia. Ada sekali masa saya jumpa dekat Petronas. Dia tengok padang saya dari masa isi minyak tu. Saya tunggu dia, dia datang. Dia semua cek cerita saya ada masalah peribadi dia, pasal tengok pun masa tu dia punya situasi pun macam nampak buruk juga, dengan badan dia kurus macam tak sihat. Dia cerita ada masalah dengan isteri dia. So dia suspect macam mistake ke, macam perbuatan keji, macam tak elok lah. Saya tanya macam mana dia tahu? Dia kata dia pasang kamera dalam rumah. So dia nampak apa yang isteri dia buat. Saya pun tak sempat nak cakap sama dia pasal saya ada kerja. Jadi saya minta nombor dia, dia bagi nombor telefon. So saya pun angkat, saya cakap nanti asperi saya telefon nombor kamu. Lepas tu saya dah balik dah. So saya cuba nak telefon dia tapi tak dapat. Pasal nombor dia memang tersekat, tak dapat. Lepas tu masa saya jumpa dia dekat hospital, dia nampak saya, dia datang dekat saya. Dia kata, bro saya lama cari, tak dapat kontak. Saya cakap dia, saya pun telefon tak dapat. Dia sendiri juga ada hal penting lah cerita sama brother. So, dia directly cakap dia nak perlu Islam, dia nak masuk Islam. Sekali dengan anak-anak semua nak masuk Islam. Saya pun terkejut. Saya tanya, kenapa tiba-tiba nak masuk Islam? Dia kata, sebenarnya anak saya yang suruh saya masuk Islam. So, saya pandang ada salah seorang anak tu, saya tanya, betul ke nak masuk Islam? So, anak-anak dia kata, ya macam tu, ya kan macam tu. So, saya pun macam terharu lah. Dia kata dekat sekolah, dia orang belajar Jawi. Dia orang kawan dengan budak-budak Melayu. So, dia orang memang suka dengan Islam. So, saya dah tanya dia, kita akan pergi penjagama nak masuk Islam. Dia orang sudah okey, dia kata sudah standby. So, emotionally dia orang macam ada perasaan sungguh happy. Macam satu pembaruan untuk hidup dia. Dia orang tanya saya, Uncle, selepas kami dah masuk Islam, kami patut ke pakai tudung ke dengan baju-baju yang lain macam orang Melayu ke? Saya cakap, InsyaAllah kalau boleh, tapi diorang kamu suka ke? Saya tanya diorang, dia cakap kalau boleh macam mana, tak apa, nanti saya akan bagi tahu macam mana. Tapi masa pakai tudung tu, dekat penjagama, dia tak buka, dia pakai terus saja. Selepas perlu Islam, saya bawa Nagahswaran ke IDT untuk kenalkan Islam dengan agama, dengan Brother Lim. Saya dah biasa dengan kelas-kelas tu. Saya pun kalau nak tanya Brother Lim pun satu dua kata dia tanya soalan je. Tapi kebanyakan Nagahswaran tanya macam dia soalan dengan Brother Lim. Brother Lim pun jawab dia bagi kenalkan. Saya pun memang terharu. Bro, you tanya soalan memang hebat-hebat punya soalan. Dia kata saya nak tahu sangat tentang Islam. Untuk anak-anak tu kehilangan ibu dia. Saya perlukan seorang yang betul-betul seorang perempuan yang boleh faham hati anak-anak. Saya kenal dengan Ustazah Nazirah. Selepas mulai mereka masuk Islam, saya yang kenalkan Ustazah Nazirah dengan budak-budak tu. So, mereka pun tak kenal Ustazah Nazirah siapa atau Ustazah Nazirah pun tak kenal mereka. Jadi, saya tengok orang-orang semua cakap Ustazah Nazirah yang bawa mereka masuk Islam. Saya tak faham kenapa orang boleh cakap sampai boleh merosakkan nama Ustazah. Semasa Nagahswaran tanya saya tentang masa depan budak-budak untuk pembelajaran dia. So, saya tanya ke Ustazah. So, Ustazah bagi tahu ada tempat yayasan. Boleh belajar di sana dengan pendidikan diorang dengan Islam semua. Bila saya tanya dengan Nagahswaran, budak-budak pun sebelah dia lagi seronok. Bila dengar mereka rasa nak belajar. Dia seronok sangat pasal lama dia orang tak masuk sekolah. So suddenly bila saya tanya mereka nak belajar, dia memang semangat betul. Memang dia sungguh-sungguh. Lagi satu, dia orang untuk belajar Islam lagi seronok. Pada 12 September 2020, Nagahswaran mendaftarkan ketiga-tiga anaknya di Yayasan Abu Bakar Sungai Petani Kedah. Kesungguhan tiga beradik itu kepada Islam nyata terselah apabila sangat selesa menutup aurat tanpa sebarang paksaan. Malahan, anak ketiga sudah menghafal surah Al-Waqiah dan Al-Mulk selain alunan azannya yang merdu sehingga menjadi juara pertandingan azan Pulau Pinang pada 2021. Hanya setahun selepas memeluk Islam. Semasa mereka tiga beradik duduk di asrama Yayasan Abu Bakar, Nagahswaran akan menziarahi mereka setiap Jumaat dan Sabtu sehinggalah suatu hari, pihak Yayasan Abu Bakar menelefon Ustazah Nazirah memaklumkan bahawa tiga beradik itu merasa sedih kerana ayah mereka sudah tidak lagi melawat. Selepas itu, barulah Ustazah Nazirah mengetahui bahawa Nagahswaran telah ditahan di IPD Kuala Muda. Nagahswaran telah menghubungi Ustazah Nazirah dari penjara untuk membantunya menjaga ketiga-tiga anaknya sehingga dia dilepaskan. Maka, atas dasar kasih sayang dan belas kasihan kepada tiga beradik, Ustazah Nazirah mengambil tanggungjawab menjaga kebajikan dan menziarahi mereka bertiga. Bayangkan, Ustazah Nazirah yang tidak menerima sebarang imbuhan kewangan melakukan semua ini demi kasih sayang kepada ketiga-tiga beradik itu sehingga beliau juga membelanjakan wang simpanannya serta mendapatkan sokongan daripada kenalannya untuk membayarkan yuran persekolahan mereka sebanyak RM10,415. Kepada rakyat Malaysia, kepada masyarakat, khususnya P. Ramasamy, Satees Muniandy, David Marshall serta mereka yang menghentam Ustazah Nazirah. Ustazah Nazirah tidak meminta satu sen pun atas usahanya ini. Beliau menjaga kebajikan, makan minum, keperluan serta mencurahkan kasih sayangnya kepada mereka. Wajarkah, adilkah wanita sebaik Ustazah Nazirah ini menerima begitu banyak tomahan, cacian, makian, ugutan hanya kerana menjaga kebajikan tiga beradik itu? Adilkah semua ini? Adakah ini cara anda membalas kebaikan Ustazah Nazirah menjaga tiga beradik itu, sedangkan Loh Siew Hong berkali-kali dalam mesejnya kepada Ustazah Nazirah mengucapkan terima kasih bertalu-talu kepadanya? Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Saya tak faham kenapa orang bercakap sampai merosakkan nama Ustazah.